hari ayo. Untuk musim perayaan Hari Raya Aidilfitri juga, perkhidmatan ETS tambahan dilaksanakan, iaitu KTMB menyediakan dua train ETS tambahan bagi perjalanan KL Central Padang Besar dan sebaliknya, serta dua train ETS tambahan daripada KL Central ke Butterworth. Okay. Tiket train tambahan ini telah mula dijual pada 24 Mac yang lalu bagi perjalanan 19 hingga 25 April dan 28 hingga 1 Mei. Okay. Train tambahan ini menawarkan 1,260 tiket sehari dan menjadikan keseluruhan perkhidmatan train ETS tambahan adalah sebanyak 13,860 tiket. Untuk makluman, ETS, perkhidmatan ETS train biasa, tiket yang ditawarkan di antara 19 hingga 25 April iaitu selama 6 hari. Train ETS biasa ialah 69,930 tiket. 100% dijual habis. Manakala ada ETS tambahan untuk 6 hari ini, ada tambahan tiket 8,820 tiket. 90% telah pun dijual. Jadi ini menunjukkan satu sambutan yang cukup hebat daripada penumpang-penumpang terhadap perkhidmatan ETS KTMB. Selain daripada ETS yang semua tahu daripada Lembah Kelang menuju ke utara, kita juga menyediakan satu train khas ekspres lambaian Aidilfitri pada tahun ini, iaitu perkhidmatan train ini ke Pantai Timur daripada stesen KL Central menuju ke Tumpat. Untuk train ekspres lambaian ini, ia adalah bermula daripada 19 dan 20 April. Dua hari berturut-turut, dua malam berturut-turut ada perkhidmatan ini untuk menuju ke Tumpat. Untuk makluman, train khas ekspres lambaian Aidilfitri ini dari KL Central ke Tumpat dan Tumpat balik ke KL Central, jumlah tiket yang ditawarkan ialah 1,864 tiket. Manakala yang sudah dijual 1,685 tiket. Ada baki tiket 179. Jadi kepada rakan-rakan dari Kelantan, saya yakin bahawa yang baki yang tiket yang masih belum jual ini ialah untuk trip balik dari Tumpat ke Kuala Lumpur. Jadi untuk balik daripada Tumpat ke Kuala Lumpur ialah 24 dan 25 April. Jadi kita ada sedikit baki tiket lagi. Mana-mana pihak yang berminat bolehlah mendapatkan tiket daripada KTMB. Jadi saya amat berpuas hati dengan cubaan ataupun langkah-langkah yang telah diambil oleh pihak KTMB untuk memastikan tiket dijual lebih awal dan juga ada tambahan ETS dan juga tambahan train ke Pantai Timur. Jadi semua ini adalah usaha kerajaan untuk memastikan lebih ramai rakyat Malaysia dapat pulang ke kampung masing-masing menggunakan perkhidmatan pengangkutan awam. Walaupun kita ada kapasiti yang terhad, namun sekurang-kurangnya telah pun menyediakan perkhidmatan kepada 111,000 orang untuk menggunakan train untuk balik ke kampung. Jadi ini adalah satu angka yang besar juga. Walaupun saya rasa banyak lagi pihak, ramai lagi orang yang ingin menggunakan perkhidmatan train, tetapi sudah tentu kapasiti kita ada terhadnya. Tetapi dia berjaya menawarkan lebih 100,000 tempat ini kepada pengguna dan rakyat Malaysia menggunakan train untuk balik ke kampung.